Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini jom sama-sama kita belajar topik differentiation. Okey, topik differentiation ni merupakan salah satu daripada cabang calculus yang diajar di peringkat menengah atas bagi pelajar-pelajar yang mengambil SPM ataupun IGCSE. Ia sangat penting untuk kegunaan dalam bidang engineering satu hari nanti. Iaitu kalau calculus ni memang pelajar-pelajar engineering kena ambil paper calculus. Jadi sebagai basic lah di peringkat menengah atas ni, form 4, form 5 memang kena kuasai differentiation. Okey, di dalam topik ini cikgu bahagi kepada 8 bahagian lah, yang terdiri daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 subtopik, yang mana subtopik 1, 2 dan 3 merupakan konsep asas yang sangat penting untuk di-apply, digunakan di dalam aplikasi, iaitu di dalam subtopik yang seterusnya 4, 5, 6, 7 dan 8. Kalau nak kuasai differentiation, pelajar-pelajar mesti menguasai betul-betul subtopik 1, 2 dan 3. Okey, subtopik yang pertama adalah konsep bagi tangent to a curve and its relation to differentiation. Yang ini akan cikgu ajar pada hari ini. Okey, kita teruskan dengan slide yang kedua, iaitu okay, kita terus masuk pada subtopik yang pertama, konsep of tangent to a curve and its relation to differentiation. Ada tiga bahagian pula yang perlu kita pelajari daripada subtopik yang pertama ini. Okey, bahagian yang pertama adalah idea of limit. Pelajar-pelajar mesti tahu tentang limit, iaitu apabila kita mempunyai satu function, kita mesti tahu apakah function tersebut punya had ataupun limit jika sesuatu pemboleh ubah dia ada had ataupun tends to, approaches to. Okey, contoh yang diberi kat sini adalah limit. Kita kena cari limit bagi x approaches 0 for 10 over x. Okey, jadi di dalam keadaan ini, kalau kita nak tengok macam mana, ada orang akan terus buat, dia akan jadi macam ni kan. Dia akan terus buat, sorry. Okey, dia akan terus buat, okey, 10 per 0, so terus dapat infinity lah. Okey, so kita kena buktikan lah dulu. Saya akan ajar macam mana, kenapa dia boleh jadi infinity, ataupun sebenarnya kat sini dia bukan infinity tetapi undefined. Namanya adalah undefined. Okey, kalau 10, katalah x tu bermula daripada 10, x, nilai x yang pertama tu adalah 10, so dia akan jadi 1. Okey, kalau x ni daripada 10 dia approaches to 0. Okey, 10 per dengan 1. Kalau x tersebut ditukar kepada 1, maka dia akan jadi, okey, kat sini akan jadi 10. Okey, 10 bahagi dengan, okey, 10 bahagi dengan 0.1. So dia akan jadi 100. Okey, sehinggalah yang seterusnya kita buat 10 bahagi 0.00001, maka hasil dia akan jadi sangat besar lah. Oleh sebab itu, dia jadi menghampiri infinity lah. Dia bukan sama dengan, tetapi dia menghampiri. So, apabila limit ataupun had bagi x menghampiri kosong, bagi nilai, okey, 10 per x, 100 per x, apa-apa saja yang bahagi dengan x, dia akan jadi undefined. Undefined. So, kita tak boleh nak kira, tak terkira sebenarnya. Okey, itu adalah kes yang pertama. Okey, kes yang kedua, sama juga, kita tengok apabila x menghampiri kosong juga. Okey, keadaan apabila x menghampiri kosong, tetapi ketika ini, kita mempunyai kawan, x tersebut mempunyai kawan, contohnya x tambah 5, x tolak 7. So nilai tersebut kita boleh terus gantilah, dia akan jadi dia sama juga yang sebenarnya, dia akan jadi, kita boleh buat juga 2 per dengan 5 tambah, okey, katalah x bermula dengan 10. So akhir sekali berapakah nilai? Kalau pelajar buat satu persatu, 2 per dengan 5 tambah dengan 0.00000 yang approaches 0, so hasil dia kita akan dapat 2 per
5 lah, iaitu 2/5. Sebab 5 tambah kosong lah, seolah-olah 5 tambah kosong. So limit bagi x approaches 0 for 2/5 + x equals to 2/5. Itu adalah kes yang kedua. Kes ketiga, okay, di mana limit bagi x tersebut mempunyai nilai. Okay, jadi kita terus masukkan je lah. 3/7 + 2 iaitu 9. So jawapan dia akan jadi 1/3. Okay, yang ini senang sebab dia tak ada, kita tak payah pening lah. Boleh je kalau kita masukkan nilai daripada 10, x daripada 10 approaches 2. So apa hasil dia? Dia akan tetap jadi 2. So dia akan menghampiri 1/3 lah. Okay, nilai dia sebenarnya apabila, okay, kita ditulis macam ni lah, apabila x approaches 2, okay, jadi 3/7 + x approaches 1/3. Itu yang sebenarnya. Dia had dia 1/3, jadi tak boleh lebih. Dia tak boleh lebih atau kurang daripada 1/3 kerana dia ada had juga. X tu sendiri mempunyai had dia. Okey, manakala untuk kes yang sama juga nilai x tadi, dia mempunyai nilai, x limit bagi x tersebut mempunyai nilai dan nilai selain daripada kosong lah. Tapi kita, kalau kita masukkan nilai tersebut, dia akan menghasilkan kosong di bawah. So kena tengok betul-betul, hati-hati kalau yang di atas tu boleh difaktorkan. So dia boleh jadi kita faktorkan x² - 16, so dia akan jadi x tolak 4 dan x tambah 4 factorize per dengan x tolak 4. Jadi kita boleh potong x tolak 4. Okey, maka 4 tersebut masuk ke dalam nilai x. So limit bagi x approaches 4, x plus 4 equals to 8. Dia approaches 8. Okay, dan yang seterusnya untuk kes keempat di mana x approaches infinity. Jadi kalau yang ini, macam mana kita nak ganti 3 darab infinity, 6 darab infinity? So hasil dia akan jadi infinity bahagi infinity. Mana boleh macam tu? Sebabnya infinity ini nilai dia lain dengan infinity yang di bawah. Tambah pula dengan 7, lagilah lain nilai dia. So kalau takkan jadi infinity per infinity sama dengan 1. Tak boleh, salah ya. Ada pelajar buat macam ni. So dia buat, ya, bangga, yeay dapat 1. Salah sebenarnya ya. So cara dia yang sebenarnya ialah kita kena buat limit x menghampiri infinity. So kita tukar dahulu, semua ni kena bahagi dengan nilai x yang mempunyai kuasa paling tinggi. Kita kena bahagi 7 bahagi dengan x, tambah dengan 3x bahagi x bahagi 2 bahagi x, tambah dengan 6x bahagi x. So kita potong. Potong. Maka dia akan jadi 7/x + 3/2/x + 6. Okey, tadi kita dah tahu kan 7 bahagi. Kalau kita tahu 7 bahagi infinity, apa-apa sahaja nilai yang membahagi dengan infinity akan menghasilkan kosong. Macam mana nak tahu tu? Senang je. Okey, katalah kita ada 4 ketul ayam. Manusia infinity. So nilai tersebut akan approaches 0 lah. Sikit seorang je lah yang boleh gigit ayam tersebut. Jadi limit ni akan menghasilkan, dia akan jadi 0 + 3/0 + 6. So the answer is 1/2. Okay, itu adalah idea of limit. So pelajar-pelajar kena faham dulu tentang limit ni, kerana ia akan digunakan nanti di dalam subtopik yang seterusnya, dalam bahagian yang seterusnya untuk subtopik yang pertama ni. Okay, bahagian apa? Macam mana kita nak tahu tentang cerita pasal gradient of a chord. Differentiation as the gradient of a tangent to a curve y equals to fx. Okay, saya berhenti di sini dahulu. InsyaAllah kita akan bersambung di dalam video yang seterusnya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.